tak besar, 2x square tolak px tambah p sama dengan 0. Okey, apa roots dia? Punca dia apa? Apa punca dia? Come on. Alpha beta. Alpha beta lagi? Ada orang kata alpha beta. Okey. 4 alpha dengan 4 beta. Safira awak masuk 4 kali. Satu alfa, satu empat alfa. Aduh. Ada lagi? Banyak betul jawapan. Kepada para lelaki, jangan cakap kau empat pula. Alfa, empat alfa. Empat alfa, satu beta. Empat alfa, satu beta. Pum, banyak gila pilihan jawapan. Yeah! Korang semua kreatif ah. 4x dengan x. Aduh. Tak pernah cikgu ajar ni. Jangan dah. 4x dengan x. Ramai ke x awak ni? Alpha 4 beta. Cikgu pernah bagi. Ya, cikgu pernah bagi. Tapi itulah. Aduh. Okay. Alpha. Okay, dia kata satu punca adalah empat kali ganda punca yang sebelum ni. So, punca yang pertama awak nak letak apa? Alpha. Alpha? Empat alpha. Satu punca yang first ni, letak apa? Alpha. Alpha? Okay, alpha. Kalau cikgu letak beta boleh tak? Empat tambah alfa. Empat tambah alfa? Cak, cikgu tanya, kalau cikgu letak beta boleh tak sini? Cikgu padah, cikgu letak beta. Tak, tak boleh. Tak boleh? Boleh. Boleh. So, kalau cikgu letak beta sini, satu punca lagi satu ni adalah empat kali ganda punca ni. Ni jadi empat beta. Oh. Kalau cikgu letak sini alfa, lagi satu punca adalah empat kali ganda. Empat alfa. Okay. Okay. Alright. Boleh, then one beta, four beta. Yes, Aisyah Umaira. Lepas tu, buatlah benda yang simple tu. SOR, negative D per A. POR, sama dengan CA. Terima kasih Abang Zin. Okay Abang Zin. Baik Abang Zin. Alpha tambah 4 alpha, negatif. Negatif B per A, 2. 5 alpha sama dengan P per A. Ada dua unknown. Biar. Boleh cikgu letak beta sini. Boleh je cikgu letak X. Tapi kenapa kita tak guna X? Takut confuse dengan persamaan atas ni. So sebab itulah atas ni kita guna alfabet. Bawah ni kita guna grid. Alpha, beta, gamma, epsilon, theta. Padahal dia sama je. Unknown juga. So, sini POR alfa darab 4 alfa sama dengan C per A. C awak P, A awak 2 juga. 4 alfa square sama dengan P per 2. Ada dua unknown. Ada dua equation. So, alfa sama dengan P per 10. 5 turun bawah. Dah, dapat ni. Masuk dalam ni. P per 10 kuasa 2. P per 2. Ya, kalau macam sebenarnya bebas je. Tapi untuk awal-awal satu je guna alfa beta.
Macam algebra. Dia tembak je guna huruf apa-apa. Cari M, cari A, cari P, cari Q. Padahal benda yang sama je. Yes. So, 4P kuasa 2 per 100. Sama dengan P per 2. Nah. Okay. Kecil kan? Bawah naik atas, bawah naik atas. 8P kuasa 2 sama dengan 100P. Sini ada 2P, ini ada 1P. Tinggal 8P. 100. P sama dengan 100 bagi 8. P sama dengan 12.5. Masuk boleh M tu. Kalau dia nak alpha, tapi dia nak P je. Dah siap. Faham? Okay. Kita nak masuk. Nak lagi ke? Ke nak masuk bab 5? Cuba boleh tengok. Apa? Integration, integration. Oh. Okay, kalau nak masuk form 5, tulis form 5. Kalau nak stick form 4, tulis form 4. Form 5, form 4, form 5. Tulis, tulis. Ya, cakap. Nanti... tak faham soalan ni sebenarnya cikgu. Sebab tu tak boleh buat. Oh, iya ke? Cikgu, soalan first tadi macam mana? Cuba buat soalan first tu dengan cara yang macam ni. Tapi ada 3 equation. Sebab ada 3 noun. Form 5 lah, form 5 lah. Form 5. Form 5 till habis ke? Weh, tak till habis, tak faham. Haslinda, Haslinda ke? Dewi. Not Anita Dewi. Macam familiar je. Ini topik apa cikgu? Ini topik form 4. Syamalan. Form 4. Quadratic equation. Seminar dah 4 kali cikgu ajar. Ya, 4 kali. 4 kali tu benda yang sama. Soalan yang berbeza, itu je. Integration ke differentiation lagi susah? Integration. Differentiate senang. Form 5. Dapat apa seminar? Apa gila. Sekejap, cikgu perlukan Abang Azim. Abang Azim. Oh, Abang Azim. Tolong, sekejap. Mana buku MS dia? Yang macam ni.